Ya, dan saya bersama dengan salah seorang tetamu undangan kita, iaitu sebelah sisi kiri saya, Yang Mulia Puan Salinah binti Haji Muhammad Saleh, iaitu pemangku Timbalan Pengarah Jabatan Kemajuan Pelancongan Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongannya. Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam warahmatullahi Alhamdulillah, apa wabarakatuh. khabar? Baik, alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi kita akan berbicara mengenai dengan Minggu Gastronomi Brunei 2021, di mana difahamkan semalam merupakan pelancarannya, majlis pelancarannya Minggu Gastronomi Brunei bersempena ulang tahun Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam yang ke-37 ya bagi tahun 2001, dan juga difahamkan di mana Minggu Gastronomi Brunei ini adalah kali kelima. Yes. Betul ya? Kan. Alhamdulillah. Jadi sebagai mukadimah, mungkin Puan boleh berkongsi kepada tetamu kita mengenai dengan tema Minggu Gastronomi pada tahun ini. Ya, terima kasih Puan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terlebih dulu saya mengucapkan terima kasih ya kepada pihak Rampai Pagi untuk sudi menjemput saya ke studio pagi ini untuk memberi sedikit makluman mengenai Minggu Gastronomi Brunei 2021. Ianya Minggu Gastronomi Brunei itu lebih dikenali sebagai Brunei Gastronomy Week. Diadakan sempena seperti Puan katakan tadi ulang tahun Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam ke-37, dan acara ini dianjurkan bersama oleh Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan dan Lembaga Kemajuan Pelancongan dengan kerjasama beberapa buah hotel dan restoran serta agensi-agensi pelancongan di negara ini. Minggu Gastronomi Brunei ini adalah bertemakan Selera Bruneiku, yang mana tema ini adalah selaras dengan kempen Selera Bruneiku bagi mempromosikan pakej-pakej pelancongan domestik dan dengan memberikan keutamaan kepada menawarkan masakan-masakan, produk makanan khas yang terdapat di restoran-restoran dan di destinasi-destinasi pelancongan di setiap daerah di seluruh negara. Tema Selera Bruneiku menumpukan kepada mempromosikan masakan yang berasaskan bahan-bahan masakan Brunei sebagai sebahagian daripada menu khas semasa acara tersebut berlangsung. Ya, jadi temanya adalah Selera Bruneiku ya. Ya. Alhamdulillah. Jadi Puan mungkin boleh berkongsi kepada penonton kita antara objektif Minggu Gastronomi ini diadakan. Ya, objektif acara Minggu Gastronomi ini ialah bagi mewujudkan kesedaran mengenai makanan Brunei, kerana tidak banyak terdapat makanan-makanan Brunei yang terdapat di restoran-restoran ataupun di hotel-hotel. Jadi mengadakan minggu inilah untuk mewujudkan masakan Brunei Ketani yang ada dan menggalakkan seperti mana saya kata lebih banyak hotel dan restoran untuk menyajikan makanan Brunei dengan lebih sophisticated. Itu yang paling penting tu. Memang ada berjual lah di restoran-restoran makanan seperti ambuyat, soto apa dengan semuanya, tetapi untuk menampilkan makanan itu sebagai satu makanan yang fine dining, itulah lagi satu objektif Ketani untuk membanyakkan lagi restoran-restoran untuk mengutamakan dan menghidangkan makanan Brunei kami. Ya, Alhamdulillah. Jadi itulah antara objektif yang diadakan. Jadi saya percaya ini adalah merupakan kali kelima diadakannya. Jadi mungkin untuk tahun ini, apakah antara tarikan Minggu Gastronomi Brunei kali ini? Ya, sepanjang 2 minggu ya, diadakan nanti hotel-hotel dan restoran-restoran ikut serta akan mempromosikan hidangan istimewa. Antaranya ialah Bidasari Grill Organic Chicken, iaitu dihidangkan oleh Ecoponis Garden nanti di Lamunen. Selongsong Papi Lote oleh The Radisson Hotel. Nanti dia akan explain lebih lanjut pada pagi ini. Nasi talam oleh Lanes Hotel dan juga ayam percik oleh Wafa Hotel dan Apartment. Itu antara tarikannya, dan juga pada pertama kali tahun ini Jabatan Kemajuan Pelancongan juga telah menjemput menampilkan chef-chef yang terkemuka di social media ya. Jadinya diorang ini andangnya suka memasak dan suka membuat pop-up event yang mana sangat popular pada sekarang ini. Jadinya
Jabatan Kemajuan Pelancongan telah menjemput 6 daripada chef-chef ini, iaitu Muris Uzais, Terry Supper Club by Terry Wong, Plat du Jour by Aziz Moksin, Carbs BN by Kahar El Fiara, dan dorang ini akan mengadakan satu acara di mana dorang akan menghidangkan masakan-masakan yang dorang terkenal, dorang punya signature dishes di sebuah acara nanti di Kiarong pada 6 dan 7 hari bulan Mac nanti. Ya, 6 Itu dan akan ditunggu-tunggu. Ya, insya-Allah ya. Dan Puan ya, mungkin boleh berkongsi kepada penonton kita berapa lama sebetulnya acara ini berlangsung dan berapa buah hotel dan restoran yang menyertai acara ini? Ya, acara ini akan diadakan sepanjang 23 hari bulan hingga 9 hari bulan Mac, 23 hari bulan Februari hingga 9 hari bulan Mac, selama 2 minggu. Dan restoran-restoran yang ikut serta adalah terdiri daripada seperti mana saya katakan tadi, Lanes Hotel, Wafa Hotel dan Apartment, AZ Back to Nature iaitu sebuah travel agency di Temburong, Mulia Hotel, Eco Pioneers Garden, terletak di Lamunin, Sembilang Eco Village di Temburong, Radisson Hotel, Brunei Darussalam, Rizkun International Hotel di Gadong, Nona Manis Food Industries yang akan ada acara mereka nanti, ada tu dalam poster dorang akan mengadakan acara special event juga nanti. Ya. Capital Residence Suites, The Empire, Brunei, Anjong Saujana Restaurant, IBTE School of Hospitality and Tourism, Stoneville Hotel, Mana Salwa Cafe dan juga seperti mana saya katakan tadi, chef-chef yang private tu akan mengadakan acara tersendiri di Kerong nanti. Ya, jadi itulah antara restoran dan hotel yang akan menyertai acara ini. Jadi semalam menerusi berita kita terpun menyaksikan antara pemenang-pemenang Minggu Gastronomi pada tahun lepas. Jadi mungkin siapa sebetulnya pemenang Minggu Gastronomi Brunei tahun lepas ini? Ya, pada tahun lepas kita mengadakan Brunei Gastronomy Award yang mana alhamdulillah ada terdiri daripada 3 kategori iaitu Best Starter, Main Course dan Dessert, dan pemenang telah pun diberikan awardnya semalam ya, iaitu Best Starter diorang mengidangkan grilled prawn dan coconut kerabu dari Mulia Hotel. Main Course dia dimenangi oleh Anjong Saujana Restaurant dengan coconut sea bass creation mereka, dan Best Dessert pula dimenangi oleh Horizon Seafood Restaurant dengan Coconut Madness. Last year the tema untuk Brunei Gastronomy Week adalah coconut ya. Jadinya dorang terpaksa mengadakan creation yang terdiri daripada ingredient coconut itu. Alhamdulillah. Jadi kalau tahun lepas temanya adalah coconut dan pada tahun ini temanya adalah selera Brunei ku Jadi sebelum mengakhiri wawancara kita ni, apakah harapan ataupun seranan Puan sendiri mengenai dengan Minggu Gastronomi bagi tahun 2021 ini? Terima kasih. Orang ramai adalah dialu-alukan untuk merasakan gastronomi Brunei ini di hotel-hotel dan restoran-restoran yang menyertainya seperti mana saya telah terangkan tadi, dan juga digalakkan untuk mengongsi pengalaman mereka nanti semasa menyertai dalam Minggu Gastronomi Brunei ini di Instagram dengan menggunakan hashtag iaitu BGW2021, dan bagi makluman lanjut acara tersebut mereka bolehlah melalui laman sasawang brunaitourism.com/BGW 2021 ataupun lebih senang lagi ikutilah Instagram kami iaitu Brew Gastronomy Week ya. Ya, alhamdulillah. Itu dia bersama kita saya bersama dengan pemangku Timbalan Pengarah Jabatan Kemajuan Pelancongan Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan, iaitu Yang Mulia Puan Salinah binti Haji Muhammad Saleh. Alhamdulillah, memang cukup padat apa yang telah dikongsikan. Jadi sebentar saja lagi kita akan menyaksikan tunjuk cara sebetulnya bersama dengan rakan studios kita Muammar. Nanti Muammar akan bersama dengan salah seorang chef, iaitu senior chef sebetulnya. Baik, kita akan serahkan kepada Muammar untuk kita menyaksikan tunjuk cara makanan. Jadi apa sebetulnya makanan yang akan ditunjuk carakan? Jadi kita bersama dengan Muammar.
Baik, terima kasih Intan kerana bersama dengan narasumber kita yang pertama bagi Minggu Gastronomi Brunei 2021, dan Auda, insyaAllah kita sebentar lagi akan dapat menyaksikan bersama akan bagaimana tata cara ataupun cara-cara untuk menyediakan makanan-makanan yang disediakan antara daripada sebuah hotel dalam pertandingan Minggu Gastronomi Brunei 2021 ini. Jadi kepada Auda, pastikan untuk Auda menyaksikan rapat-rapat kepada kita ini, di mana Auda boleh juga menyajikannya di hari ini. Mungkin ada juga mahu kan merasakan adakah persamaannya ataupun ada mempunyai perbezaan daripada yang Auda hasilkan ataupun daripada chef undangan kita pada hari ini. Jadi sebentar lagi akan dapat kita saksikan bersama narasumbernya di hari ini. Telah pun dikongsikan tadi bersama dengan narasumber yang pertama, iaitu Puan Dayang Salinah Haji Muhammad Saleh, di mana akan mengongsikan selongsong papilot ataupun papilote. Kita bertanyakan yang mana satu ni betulnya ni. Dan juga dan antaranya iaitu hidangan deconstructed bingka. Jadi akan dapat kita saksikan bersama sebentar saya lagi ya. Kita akan menyaksikan dan juga terlebih dahulu kepada Auda pastikan untuk menyediakan pensel ataupun pen atau dan juga kertas, atau malah ambillah telefon bimbit rakamlah ketika ini untuk menyaksikannya secara langsung. Jadi kita akan bersama ya dengan narasumber kita pada hari ini, iaitu kita bersama dengan Yang Mulia Chef Ahmad Sandi Jauhari, iaitu Senior Sauce Chef, di mana akan mengongsikan kepada kita pada hari ini bagaimana cara-cara untuk menyediakan masakan ataupun hidangan kita pada hari ini. Assalamualaikum Chef. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar Chef? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Baik Chef, rasanya Chef akan turut bertanding ya bagi Brunei Gastronomi ni ya. Mungkin dapat terlebih dahulu dijelaskan Chef sebelum kita melihat jamuan-jamuan ataupun bahan-bahannya. Apa sebenarnya selongsong papilot? Papilot ya? Ya, papilot. Ya. Jadi ini sebenarnya adalah jenis makanan dari Prancis, tapi kita mencoba untuk menyajikannya dengan menggunakan bahan-bahan lokal dari Brunei Darussalam. Jadi hanya cooking method saja yang namanya papilot. Itu adalah papilot. wrapping. Apa maksud papilot tu Chef? Itu adalah membungkus suatu main ingredients dengan beberapa bahan dasar makanan seperti shallot, soya, kemudian sedikit cili padi, Iya. dan salt and pepper, garam dan merica. Kemudian nanti kami bakar di atas charcoal, kemudian kami bake. So it's steam bake. Oh, jadi ada rasa pedas-pedas sedikit ya. Iya, Chef? sedikit pedas. Baik, Chef, untuk selanjutnya deconstructed bingka. Reconstruction bingka, pada kali ini kami mencoba sesuatu yang baru karena biasanya kalau bingka itu tersajikan dalam satu bentuk tekstur saja. Ya. Tapi untuk kali ini kami mencoba untuk menyajikan dalam beberapa textures supaya lebih menyajikan sesuatu yang baru lah. Iya. Baik, mungkin Auda tertanya-tanya ataupun dia sabar-sabar ni untuk menyaksikan bagaimana ni untuk menyediakan yang mana tahu pagi ini kan cuba-cuba jua merasai sebelum Auda menghadiri akan Minggu Gastronomi Brunei 2021 ini untuk menyaksikannya. Baik, tanpa kita membuang masa Chef, mungkin dapat dikongsikan bagaimana caranya untuk menghasilkan selongsong papilot ini. Oke, yang pertama ini adalah saya sajikan dengan yang selongsong papilot. Ini adalah nasi bakar yang kami sudah siapkan sebelumnya. Nasi bakar, Chef? Ya, nasi bakar udang. Oh, bukan digoreng ya? Bukan, ini dibakar semua. Jadi kami gunakan tadi yang saya sebutkan seperti soya, garam, merica, cili, kemudian bawang merah, kemudian dimasukkan ke dalam daun pisang. Selepas itu kita bakar di atas charcoal kurang lebih 5 menit. Sampai dia menghasilkan wangi yang kuat. Karena yang kami perlukan adalah smoky flavor, apa yang namanya asap. Ya, wanginya wangi berbentuk asap. bagaimana tuh, Chef? Saya mencoba untuk mendapatkan asap. Asapnya? Ya, asap ininya, apa namanya, flavornya. Asap dari arang ya? Ya, dari arang. Ya, ya. Kemudian ini adalah gulai labu. Ini adalah gulai labunya. Gulai labu ya. Ya, gulai labu ini adalah kami masak dengan lemak. Kalau di sini sering bilangnya, jadi kami menggunakan santan. Betul. Kemudian di atasnya kita simpan ini juga sibas selongsong. Sibas Atau kita sebut lebih dengan sibas seperti sebelumnya. Kemudian
ini adalah microgreens, ini juga semua local ingredients. So ini adalah sejenis sprout. So jadi ini daun dari biji-biji apa namanya, spices tertentu. Ada yang dari mustard, ada yang dari pea shoot. Jadi tergantung. Jadi kepentingan ini juga boleh menghasilkan baunya tersendiri ya, Chef? Iya, ya, jadi ada yang terbuat dari basil, ada yang terbuat dari apa namanya tuh, koriander, ketumbar. So, jadi seperti ini kurang lebih penyajiannya. Ya. Ini keropok apa nih, Chef? Ini kerupuk ini adalah peyek bilis. Peyek bilis. Jadi kami menggunakan tepung beras dicampur dengan daun jeruk, limau, kemudian dengan bilis goreng. Oh, So prosesnya itu adalah digoreng. iya. Jadi memang prosesnya kebanyakan bahan-bahannya datangnya daripada lokal sendiri ya? Iya, Ataupun semuanya tempatan tidak ada sendiri. yang dari Perkataannya saja. Iya, perkataannya saja. Jadi dia seperti yang saya sebutkan di awal, kami mencoba untuk menyajikan dan mengkombinasikan atau menggabungkan antara local ingredients dengan western presentation. We try something new, sesuatu yang baru. Jadi memang sesuatu yang baru untuk kita menyaksikan. Kalau kita lihat chef ada menyediakan serongsongnya basah nih, chef. Jadi lauknya tu basah tu dibandingkan dengan nasinya. Jadi mungkin ada perbezaannya bagi Auda. Jadi untuk Auda ingin merasainya sendiri, Auda boleh bersama ya untuk menyaksikan ataupun merasai sendiri bersama dengan chef sendiri ya. Mungkin dapat dijelaskan bagaimana untuk mereka mengetahui chef di mana. Saya dari Radisson Hotel. So jika Auda semua ingin mencoba untuk memakan sajian ini, boleh datang ke tempat kami mulai tanggal 23 sampai tanggal 29. 29 ya. Baik, itu yang telah dapat kita sajikan sekejap saja untuk menyajikan makanan-makanan yang mana namanya selongsong papilot atau si best papilot. Dan untuk seterusnya pula chef, ada yang dia sabar nih chef untuk menyaksikan bagaimana untuk menyajikan ataupun menyediakan deconstructed bingka. Silakan. Ya, ini sedikit lebih agak menarik karena ini adalah sebetulnya adalah traditional dishes dari Brunei, yaitu bingka. Tapi kami membuatnya ke beberapa bagian. Seperti ini adalah pandan cheesecake. Ya, ini adalah juga bahan-bahan dasar yang sangat sering digunakan untuk membuat bingka. Kemudian ini adalah roasted coconut with brown sugar atau gula Melaka. So ini akan membuat sedikit tekstur dalam sajian ini. Kemudian yang berikutnya adalah coconut meat. Ini saya ambil dari young coconut. Saya ambil dagingnya, kemudian dibuat caramelize seperti ini. Oh, Kita simpan di atasnya. Sebelum itu saya juga mau menjelaskan, ini yang warna purple ini adalah yam. Yam kermeks atau custard. iya. So jadi ini ada beberapa bagian yang biasanya dibuat untuk satu tekstur saja, seperti bingka. Iya. So tapi saya coba dengan yang menjanjikan dengan cara yang lain. Iya. Kemudian ini adalah corn tuil. Corn. Ya, ataupun kita bisa sebut chips. Ya, jadi untuk mendapatkan tekstur yang crispy. Iya. Ya, kemudian yang terakhir ini adalah santan foam. Jadi ini adalah terbuat dari santan, tapi kami hanya ambil ininya saja, foamnya saja, bagian atasnya. Mungkin cuma sebagai hiasan ataupun ada juga gunanya? Ada rasanya. Ada rasanya. Ada rasanya manis. Oh. So kurang lebih seperti ini. Oh, ya. Bila menyaksikan chef menyediakan ini, rasanya chef perut bergendang ni. So ya seperti ini kurang lebih, nggak usah terlalu banyak, nanti agak terlalu manis. Ya jadilah seperti ini. Jadi ini yang kami sebut dengan deconstructed bingka.
Baik, Alhamdulillah. Rasanya Chef, masa itu terlalu mencemburui kita, Chef. Kita sudah pun ada di penghujung. Dan Alhamdulillah juga berkesempatan Chef menyediakan dan ini yang dapat Auda saksikan bersama, selongsong papilot dan juga deconstructed bingka. Semanis makanan yang kita saksikan, manis lagi senyuman Auda.